Okay, hai, assalamualaikum semua. Hari ni saya nak apa? Nak mainkan lagu daripada kumpulan Slam. Cuba main gitar finger sikit. Ni paling gaya dia nak macam dia paling gaya ni suka dengan bunyi gitar. Jadi hari ni saya akan play lagu daripada kumpulan Slam, Gerimis Mengundang, gitar fingers. Jadi tengok paling gaya dah ready. So saya ni saya cubalah. Okay, ready paling gaya? Okay, ready.